Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita tunggu sekejap. Untuk orang lain on microphone ataupun connect kepada audio dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Okay, dah connect ke audio. Alhamdulillah. Okay, saya akan sebut nama dengan nombor ya. Ini berdasarkan nombor semalam. Siapa yang saya tak sebut tu tolong bagi tahu ya. Nombor satu Ustazah Jamilah. Kalau ada nama tolong sahut ya. Nombor satu Ustazah Jamilah. Ya, saya. Okay, nombor dua Ustazah Yani. Saya. Nombor tiga Ustazah Lili. Okay, Ustazah Lili ada tapi tak on audio lagi. Nombor empat. Mana empat ni? Nombor empat Ustaz Adlan. Ada. Nombor lima Ustazah Nurul Ilham. Ustazah Nurul Ilham tak ada. Oh, baru nak masuk. Okay. Nombor lima Ustazah Nurul Ilham. Nombor enam Ustaz Muhammad. Wait. Ada Ustaz Muhammad. Tak ada Ustaz Muhammad, tak ada. Nombor tujuh Ustazah Kristina. Nombor lapan Ustazah Kamaria. Naam Ustaz. Naam mawujud. Nombor sembilan Ustazah Hayati binti Ani. Naam Ustaz. Okey, alhamdulillah. Okay, siapa yang saya tak sebut nama? Ustazah Nursia. Ustazah Nursia, ada nama kat sini. Ustazah Nursia sepatutnya 1, 2, 3. Ustazah Nursia. Ah, Ustazah Nursia nombor 4 . Ustazah Nursia nombor 4. Ustaz Adnan nombor 10. Okey. Halimatun Ustaz. 10. Ustaz Halimatun. Ustaz Halimatun. Okey, ada kat sini. Ustazah. Ustazah Halimatun nombor 11. Yeah. Saya tukar-tukar je lah sebab lain hari, lain kedatangan. Ustaz Muhammad nombor 6 dah masuk dah. Nur Syamimi. Ustaz Syamimi, saya letakkan nombor 12 hari ni. Okay. Okay, ada lagi tak nama yang saya tak panggil? Sebut. Ilham Ustaz. Ustaz Nurul Ilham ada tadi. Nombor 5. Okay, okay. Yang lain? Abdul Muhaimin. Ustaz Abdul Muhaimin, saya letakkan nombor 13. Kelas 11:30 ni banyak orang ya. Tengah malam. Kelas semangat, semangat lagi belajar. Kelas rajin. Okey. Kelas student rajin. Okey, gambar ni dah buat ke? Dah. Dah. Okay, gambar ni dah. Macam tu kita terus pergi ke gambar yang gambar yang terakhir. Okey, untuk kumpulan ni kita apa, kita skip warm up. Kita terus pergi ke exercise. Nombor satu terus, Ustazah Jamilah. Al-Qalam al-Maktabu Sakhir. Sahih. Nombor dua. Al-Sunduk ala Al-Tariq. Ala Ar. Sunduk ala Ar. Sahih. Nombor tiga. Nombor tiga. Nombor tiga Ustazah Lili. Ustazah Lili ada kat sini. On microphone Ustazah. Ustazah Lili, okay, tak apa, dia tak ada. Baikkan kawan saya dengar saja. Oh, nak dengar, okay. Dia baru lagi Ustaz. Baru. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Nombor empat, Ustazah Nursiah. Al-Tilfazu ala al-Maktabul Maktabul Kabir. Sahih. Nombor lima, Ustazah Nurul Ilham. Al-Maktab, Al-Kalam al-Maktab. Al-Maktab sahih. Nombor enam. Ya, Ustaz, saya skip dulu. Saya tak ada semalam. Oh, tak ada semalam. Saya pun tak tahu. Hayati nombor. Saya tengok balik. Tadi Ustaz Hayati saya dah sebut kan? Nombor sembilan. Oh, nombor sembilan. Ustaz Hayati. Okay, nombor enam skip dulu. Nombor tujuh. Tujuh tak ada. Nombor lapan. Nombor lapan. Ustaz Kamaria. Nombor lapan. Oh, saya.
Saya jawab ke Ustaz? Ya. Yeah. Buat ayat. Buat ayat. Apa ni? Al-qalamu 'alal apa tu? 'Alal maktab. Al-maktab. Okey, sahih. Bi saghir. Sahih. Nombor 9. Al-waladun tahta mahtab. Sahih. Nombor 10. Ustaz Adnan. Al-sa'ah. Al-jidar. Sahih. Nombor 11. Siapa saya sebut tadi nombor 11? Halimatun. Ah, Ustazah Halimatun. Okey. Jangan Ustazah. Oh, Ustaz. Okey. Al-walad. Al-walad tahta al-maktab al-kabir. Sahih. 12. Al-sunduk al-al-ar. Sahih. 13. 13 Ustaz Muhaimin kan? Ustaz Muhaimin? Okey. Tak ada. Ulang balik satu. Maktabul kabir wal-kilpah. Saya dengar sikit tadi. Ulang balik. Al-walad tahta. Tahta al-maktabur kabir wal-tilfas. Okey, sahih. Bagus. Nombor dua. Al-misbah imama al-jidar. Ubah kepada amama. Sekali lagi. Al-misbah amama al-jidar. Sahih. Nombor empat. Ustazah Nursiah. Okay. Sunduku amama al-maktabu sorir wal al-maktabu kabir. Sahih. Jamil. Nombor lima. Al-tilfas bijanibi al-misbah. Sahih. Nombor enam. Nombor enam dah ke atau nak skip? Al-qalam al-maktabu sorir. Jamil. Nombor tujuh. Tujuh tak ada. Lapan. Al-sa'ah al-jidar. Sahih. Sembilan. Ustazah Hayati. Sembilan. On microphone Ustazah. Okay. Al-tilfas al-maktab. Sahih. Sepuluh. Al-maktabu sagir al-ardu. Sahih. Sebelas. Sebelas. Ustazah Halimatun. Ustazah Halimatun. Tak ada lagi. Ustazah Halimatun dah hilang. Okey, 12. Dah hilang. Dah hilang. 12. Boleh hilang. Al-qalam alal al-maktabu sahir. Bagus. 13. 13. Ustaz Muhaimin tadi. Dengar tak Ustaz? Tak ada juga lagi sekali. Okey. Yang baru Ustaz, masuk. Ustaz yeah. Sebelah Salimatun tadi. Tadi line tak okey. Oh okey. Okey silakan. Al-sunduk ala arf. Jamil. Last kali 14 Ustaz Zulkifli. Dah ready ke? Baru masuk tadi? Ustaz Zulkifli. Okey. Al-qalam ala alal maktab sahir. Sahih. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah. Dari 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, ada 10 orang yang participate ni. Ada beberapa yang tak ada respon. Okey. Sekarang dah okey. Satu lagi round. Alhamdulillah. Okey, semua bagus. Nombor 1 balik. Al-tilfas alal al-maktabur kabir amama al-jidar. Masya Allah, sahih. Nombor 2. Al-sa'ah bijanibi al-jidar. Al-sa'ah bijanibi al-jidar. Yang tu kena tukar. Pakai ala. Ala, oh sorry. Al-sa'ah ala bijanibi al-jidar. Sahih. Benda yang macam melekat ke dinding. Macam jam ataupun aircon. Yang tu kita pakai ala. Nombor empat. Satu waro'a al-maktabul sorir. Ok,
Sekali lagi, saya tak dengar tadi. Al-Misbah Baru'a Al-Maktabu Sohir. Sahih. Lima. Al-Sunduk. Bagus. Al-Sunduk. Al-Sa'at Al-Jidah. Al-Jidah. Sahih. Enam. Al-Walada Amam Al-Maktabu Al-Kabir. Sahih. Lapan. As-sunduk al-ardi bijanibi bijanibil walad. Sahih. 9. Tadi 9 eh? 10. Al-tilfaz alal maktabul kabir. Alhamdulillah. 11 tak ada. Ustaz, nombor 9 ada. Tadi tak on mikrofon. Nombor 9. Okey, 9. Okay. Al-misbah bijamil maktab sorir. Bijanibi ubah. Bijani. Bijanibi. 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 Maktab sorir. Ulang balik ayat dia penuh. Al-misbah bijabi. Bijabi ya Ustaz. Bijanibi. Bijanibi. Maktab sorir. Sahih. 11. Al-tilafaz alal al-maktab al-kabir. Sebut at-tilfaz. Al-tilfaz ala al-maktab al-kabir. Sahih. Nombor 12. 12. Al-tilfaz ala al-maktab al-kabir amma masa'ah. Sahih. 14. Al-misbah bijanibi sa'at. Sahih. Okey, sekarang ni saya tanya soalan ya. Jadi ini sedikit challenging lah sebab dia agak spontan. Saya akan tanya Aina di mana? Contohnya Aina al-walad. So jawab terus di manakah walad? Aina sunduk. Di manakah sunduk? Jawablah. Nak pakai ala ke tahta ke wara'a, itu tidak kisah. Saya ulang balik nombor satu ya. Nombor satu, Aina al-walad. Walad. Ala. Nombor satu, nombor satu. Al-waladu tahta al-maktabul kabir. Sahih. Nombor dua, aina sunduq? Sunduq ala ar. Sahih. Nombor empat, aina al-misbah? Bijinabi al-maktabul sahir. Betul. Tapi ubah bijanibi. Al-misbah bijanibi al-maktabu sorir. Sahih. Nombor lima, aina al-qalam? Aina al-qalam alal maktabu sorir. Sahih. Okay, alhamdulillah. Nombor enam, aina al-maktabu sorir? Nombor enam. Ulang balik. Aina al-maktabu as-saghir? Aina al-maktabu as-saghir? Ustaz Muhammad kan? On microphone Ustaz. Sorry. Al-maktabu as-saghir ala al-aw. Sahih. Nombor 8. Aina al-maktabu al-kabir? Al-maktabu al-kabir fil ard. Ala al-ard. Ala al-ard. Ala al-ard. Alhamdulillah. Nombor 9. Aina at-tilfaz? Ala al-maktabul kabir. Sahih. Nombor 10. Aina as-sa'ah? As-sa'ah ala al-jidar. Sahih. Alhamdulillah. Nombor 11. Ah, dah habis dah semua benda ni. Aina sunduk? Sunduk. As-sunduk. As-sunduk ala al. Sunduk ala al-ar. Sahih. Nombor 12, aina al-misbah? 12? Alal-ab. Bagus, alhamdulillah. Nombor 13, Ustaz Mohaimin. Dah dengar dah? Hello? As-sa'ah. As-sa'ah alal-jidar. Eh tak, saya tak tanya soalan lagi. Okay, saya tanya soalan masa Ustaz jawab ya. Tadi okay. Notebook kacau tadi. Okay, soalan dia, aina tilfaz? Tilfaz. Aina tilfaz?
TV, TV. Oh, TV. Ha, kawan dah bagi hint dah tu. Ha. Al-Tilfaz. Ustaz, Ustaz Aina Tilfaz ala al-Maktabul Kabir. Ustaz Muhaimin ala al-Maktabul Kabir. Sahih, 14. Aina Aina al-Walad, 14. Ain tahta Maktabul Kabir. Alhamdulillah. Okey. Yang penting sebenarnya bila saya tanyalah contohlah Ainal Walad, okey, so dah tahu Walad kan. Bila dia sebut tahta tu, itu maksudnya dah bagus dah. Ya, bila sebut tahta alhamdulillah, sebab yang itu yang paling penting ya latihan kita ni. Oh, ada pada bari soal ni. Yang Ustaz, paling penting, ya. Yeah? Kalau nak yang nak kaitkan dengan nombor 36 tu macam Ustaz? 36? 36 dinding. Oh, ada dinding tadi as-sa'atu 'alal jidar. Jam ada pada dinding. Allah. Allah. Okay, so yang penting sekarang ni ialah bila saya tanya soalan terus dia tahu Allah. Di atas, tahta, di bawah, di janibi sebelah, wara'a belakang, amama depan, dan juga fi lah. Ini jarang ada di dalam. Allah dua ya, sama ada berada di atas ataupun berada di permukaan. Dan biasanya Allah ni untuk dinding lah. Yang tergantung ataupun yang melekat pada dinding. Nama-nama tu mungkin lupalah lambat sikit. Meja besar apa, TV apa tu tak apa. Yang penting bila saya sebut je Ainal Walad tahta. Tahta dulu. Al-Ard ni apa maksudnya Ustaz? Di atas lantai. Di atas lantai. Okay. So saya pergi ke gambar yang ni. Ulang balik daripada nombor satu. Sama juga soalan macam tadi. Nombor satu, Ainal Walad. Okay. Al-walad amama sajadah. Okey. Maksud ustazah apa tu amama sajadah? Depan sajadah. Okey, nombor dua, ainal qurah. Al-qurah ala sajadah. Sahih. Nombor empat, ainal arikah? Rikah, al-arikah bijanibi al-jidar. Masya Allah, sahih. Nombor lima, Ainal Mirwahah? Alal Ar. Masya Allah. Nombor enam, Ainal Jaridah? Jaridah tu apa, Ustaz? Surat khabar. Alal apa? Alhamdulillah. Dah alal tu betul lah tu. Alal Ar. Nah, alal Ar. Alhamdulillah. Oh, Alal Ar. Oh, ingatkan 26 tu. Okay. 24. 26 orang lain. Okay, nombor 8. Ainal Khizana? Khizana Al-Mari. Ainal Khizana? Nombor 8? Al-Khizana Al-Khizana Al-Ard. Sahih. Nombor 9. Ainal Kitab? Alal Al-Maktab. Okay. Malah saya tak ada Ustaz. Meja tu kecil tu apa maksud? Tak apalah, saya faham lah tu, betul lah tu. Maksudnya yang laci tu. Yang laci tu kita panggil khizanah. Khizanah. Okay. Macam khazanah. Khazanah, macam khazanah alam. Tapi kha jadi khi. Khizanah. Okay, tak apa. Itu dah betul lah tu kalau kata alal maktab. Nombor 9. Aina sajadah. Nombor 9. Aina sajadah. Aina nombor 9. Mana nombor 9? Tak ada. Nombor 10. Ainal Kursi. Nombor 9 saya. Nombor 9. Dah jawab tadi ya? Okay, tadi sorry. Dah jawab. Oh, okay, okay. Nombor 10. Aina sajadah. Nombor 10. Aina sajadah. Al sajadah. Alal ard. Alal ard. Okay. Nombor 11. Sebelah ada ke? Tak ingat lah. Ada. Ada. Nombor 11. Ainal Mukayif. Alna Mukayif. Mukayif apa? Mukayif. Mukayif ekon. Mukayif ekon. Alal jidar. Al-Mukayif ala jidar. Sahih. Nombor 12. Aina Al-Mukayif ala jidar. Nombor 12. Aina Miftahul Kahraba. Jidar. 12 ada tak? Alal jidar. Alal jidar. Sahih. Nombor 13. Aina
Aina al-walad 13. Wara' al-khizanah. Masya-Allah sahih. Nombor 14. Aina al-khizanah. Aina al-khizanah. Alal ar. Sahih, alhamdulillah. Okey, semua lulus dengan baik. Gambar yang kedua pula, so kita rewind balik ke belakang. Nombor satu balik. Aina Ainal hasibul mahmul. Nombor satu. Komputer dan notebook. Al hasibul mahmul amama al walad. Sahih, nombor dua. Ainal kub. Alal tak dengar. Bijani bil finjan. Tunggu jap Ustaz Muhammi, Zayani nak jawab. Sekali lagi Zayani, nombor dua. Ainal kub. Al kub ala tawila. Okey sahih, nombor empat. Ainal finjan. Al finjan bijani bi al kub. Sahih, nombor lima. Aina samak. Ini payah sikit. Nombor lima. Aina samak. Samak tu ikan eh. Ikan. Ha. Yang terbeliak mata dia tu. Aina samak. Samak dalam house. Samak yang dekat dalam tu. Okay. Macam nak sebut? Samak tu dalam aquarium tu. Okay. Asamak. Dalam apa Ustaz? Dalam fi. Fi? Fi dalam. Al-Samak Fi House. Fi. Betul? Fi. Fi Haudhi Samak. Okay lagi. Al-Samak Fi. Nombor lima mana? Okay tak apa saya jawabkan. Al-Samak Fi Haudhi Samak. Nombor enam. Aina Zahriyah. Nombor enam. Az-Zahriyah. Fi tu ejaan macam mana Ustaz? Fi, sekejap ya Ustaz Muhammad. Fi ejaan okay. Macam ni. Fa ya, fi. Banyak dalam Quran fi ni. Berada di dalam sana. Fil ar. Fi macam di kan Ustaz? Fi, ya yeah, betul. Tapi boleh sambung dengan alif lam, hilang layar tu. Ya, yeah. Fi haudhis samak. Okay, Ustaz Muhammad, tadi soal apa? Aina Zahriyah. Zahriyah alal raf. Sahih, nombor 8. Aina tawilah. At-tawilah alal ard. Sahih, nombor 9. Aina sunduqul mindil. Alal ard. Sahih, alhamdulillah. Nombor 10. Aina haudu samak. Haudu samak. Al-hawd sama' lal-ard. Sahih. Nombor 11. Aina al-raf? Al-raf. Al-raf. Al-jidar. Al-jidar. Sahih. Nombor 12. Aina al-hasibul mahmul? Alal. Tawilah. Sahih. Nombor 13. Aina al-walad? Bijanibil tawilah. Sahih. Nombor 14. Aina samak? Aina samak. Fi haus samak. Fi haudhi samak. Sahih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Gambar yang terakhir. Nombor 1. Ain. Okay. Saya kena explain ya. Yang saya maksudkan sini apa. Mangga tu, padlock tu dengan kunci tu ada bersebelahan dengan budak tu. Maksudnya budak tu pegang kiri kanan eh. Dia pegang kunci walaupun tak pegang pun. Dia pegang kunci dan dia pegang padlock tu. Nombor satu, Ainal Quful. Quful tu padlock tu. Padlock kan? Aha. Quful. Bijani bi walad. Bab. Okay lagi? Tak ada. Al-Quful. Quful. Al-Quful. Amam al-bab. Amam al-bab. Sahih. Nombor dua. Aina al-walad. Al-walad bijani bi miftah. Bijani bi miftah. Sahih. Nombor empat. Aina al-hatif.
Kif alal ar. Sahih. Nombor lima. Aina ainal miftah. Bi janibi walad. Sahih. Nombor enam. Ainan nafidha. Nafidha wara al walad. Sahih. Nombor lapan. Ainal bab. Albab bijanibi apa ni sejadah. Sahih. Nombor sembilan. Aina aina mim sahatul bab. Apa benda tu kat? Mim sahatul bab yang atas lantai tu. Sapu sapu kaki tu. Alal aw. Alhamdulillah. Sahih. Nombor sepuluh. Apa lagi? Nombor sepuluh. Aina al hatif. Hatif. Hatif apa benda? Ah, handphone sekarang. Ah. Betul. Ah. Alal arf. Sahih. Nombor sebelas. Ainal kuful. Ainal kuful. Ainal ainal kuful. Mangga. Ah, mangga. Najib. Ainal kuful. Dia pegang ke Ustaz tu? Ah, dia pegang. Tapi saya tak ada perkataan untuk pegang. Cakaplah benda lain selain daripada pegang. Ala walad. Ala tak boleh. Ala maksudnya ada dekat atas dia. Pakailah te- pakai tepi. Ha. Bina binajibi. Ustaz fi. Bina najib binajibi. Walad. Oh, binajibi. Binajibi walad. Bukan bukan. Bijanibi. Bijanibi. Bijanibi walad. Sahih. Nombor 12. Ainan nafidah. 12. Ainal walad. Ala jidal. Saya tanya apa tadi? Aina? Nafizah. Aina Nafizah. Ya Allah, lupa. Aina Nafizah ala jidar. Sahih. Nombor 13. Aina Aina al-bab. Bijanibil jidar. Bijanibil jidar. Tak boleh. Alal jidar. Alal jidar. Last kali nombor 14. Aina al-ard. Ha, ni susah sikit. Di manakah lantai? Ha. Oh, di mana? Wow. Al-walad. Ah. Di bawah. Ah, bagi Ustaz Zulkifli jawab. Ainal ard. Al. Tak tahu leh. Ainal ard. Ah. Wah, tak tahu tu Ustaz. Di manakah lantai? Ah, boleh sebut tahta al-walad. Ah, di bawah budak itu. Tahta sajadah. Ah, pun boleh juga. Alhamdulillah. Tahta sajadah. Ustaz, mangga apa Ustaz? Kuful. Macam ni aja dia. Oh, kuful. Al-kuflu. Ataupun kuful. Nak mati kan senang. Kuful. Kuflu. Ustaz, kalau kita kata al-kuful fi al-walad, boleh tak? Ah, tak boleh. Tak fi, fi tu maksudnya di dalam sesuatu. Dalam. Oh, dalam. Ah. Kecuali kalau dia makan kuful tu dalam perut dia. Ah, nanti kita kata dah sampai ke hospital, nanti kita kata doktor tanya ainal kuful al kuful fil walad. Ah, itu betul. Kunci dalam padlock tu, ah, kalau kunci tu dah masuk ke dalam padlock tu, boleh kita kata al miftahu fil kuful. Ah, al miftahu fil kuful. Bagus. Dia kuful ke kuful Ustaz? Yang oh, yang sebut kuf. Sebutan yang paling tepat ialah al-quflu. Kalau nak sebut tepat al-quflu kalau rajin. Kuflu. Nak senang sebut fa tu hidupkan jadi bagi depan walaupun kurang tepat al-quful. Oh. Al-quful. Kuful kurang tepat tapi kuflu. Senang sebut nak kuflu. Nak betul al-quflu. Kuflu. Nafizah tadi apa Ustaz? Nafizah tingkap. Nak cuba satu ah. Ya, yeah, silakan. Cuba, silakan. Ya, Ustaz Muhaimin, silakan. Al-waladu al-waladul bainal kuful wal miftah. Sahih. Al-waladu bainal kuful wal miftah. Boleh, ya? Boleh, ya, itu betul. Baina apa, Ustaz? Baina antara. Oh. Ha, tu Ustaz Muhaimin dah ajar. Baina. Boleh masukkan. Baina. Antara. Saja nak cuba. Ha, tak apa. Boleh kongsi. Baina. Antara eh. Baina. Alhamdulillah. Syukran jazilan lakum. Nanti kita tengok apa benda kita nak buat esok. Tapi insyaAllah besok saya gunakan gambar yang sama juga untuk latihan. Cuma latihan dia lain sikit. Nanti ya. Kalau nak buat persiapan ataupun latihan, boleh. Sebenarnya tak perlu ya.
Tak perlu buat latihan. Tapi kalau rajin, rasa macam nak buat sesuatu, saya nasihatkan jangan menghafal. Ya, jangan menghafal macam kup gelas, kup gelas, kup gelas. Sebut 50 kali. Kalau rajin nak buat latihan, tulis ayat. Itu lebih baik. Tulis contohnya, tulis atas kertas. Al-kubu ala tawilah. Tulis. Dah, macam tu je. Rasa buatlah. Berapa-berapa ayat lah yang rajin lah. Itu je. Kalau tak rajin tak payah buat lah. Kita jumpa balik esok pukul 10.30. InsyaAllah. InsyaAllah. Itu juan dia. Saya buat kelas ni setiap hari walaupun sekejap. Syukran jazilan lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yes, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ila liqa. Ila liqa. Ila liqa.